Saya akan demokan cara bagaimana untuk edit video dengan menggunakan app InShot. Jika anda download app InShot daripada Play Store ataupun App Store, anda akan dapat app tersebut dalam phone. Saya akan launch app InShot. Di sini kita ada 3 option utama, iaitu create new video, kedua kita ada create new photo, dan terakhir adalah create new collage. Untuk edit video, kita akan pilih create new video dan saya akan tekan butang new. Kita perlu pilih klip-klip video yang kita nak edit. Jadi saya akan pilih 3 klip sahaja. Saya akan pilih klip kasut, kemudian saya akan pilih klip berdiri, dan saya akan pilih klip bermain bola. Bila saya dah confirm, saya akan tekan butang check mark di bawah. Klip-klip tersebut akan dimasukkan di dalam timeline yang ada di bawah. Jika anda perlukan video tambahan, anda boleh tekan butang plus dan pilih video/foto dan pilih video tambahan. Confirm, boleh tekan butang check mark. Tapi saya tak pilih video tambahan, saya akan tekan cancel. Baik, seterusnya sebelum kita mulakan proses editing, kita perlu setkan canvas. Untuk set canvas, tekan pada butang canvas. Dan di sini tekan pada butang ratio. Kita perlu tentukan platform mana yang kita nak publish video tersebut. Untuk video seperti Instagram ataupun TikTok, ratio yang sesuai adalah ratio vertical. Jadi ia adalah 9:16. Okey, kita ada banyak sini ratio. Saya akan pilih nisbah 9:16 dan tekan butang check mark untuk confirm. Dan saya akan pilih no frame dan tekan confirm. Okay, saya akan playback dahulu keseluruhan klip-klip yang saya ada. Saya tekan play. Di sini saya dapati ada satu video yang saya tak perlukan, yang ini video yang terakhir ni. Ini adalah video yang telah diedit. Jadi saya akan buang video tersebut. Untuk buang video tersebut, saya perlu klik sahaja video tu dan pilih delete. Sekarang saya ada 2 klip video sahaja. Jadi saya akan masukkan video tambahan baru, video/foto. Saya akan pilih tandukkan, confirm. Okey. Okey, saya akan masukkan kasut tu pada bahagian tengah video. Okey, sekarang ni kita nampak kasut dia start pada mula, kemudian diikuti dengan tandukan, dan kemudian last kali dia position berdiri. Jadi saya akan masukkan kasut tu di tengah-tengah antara 2 klip ni. Untuk kita ubah kedudukan klip, klik pada klip. Okey, kemudian klik touch dan hold klip kasut tu dan gerakkan dia ke tengah. Okey. Dan tekan pada mana-mana untuk confirm. Sekarang kita ada klip kasut pada bahagian tengah. Okay, kita akan trimkan klip yang pertama ni. Untuk klip pertama ni, kalau kita scrub, kita tengok dia start menanduk daripada sini hingga ke sini sebelum dia terkeluar daripada frame.
Jadi untuk trimkan video klip tersebut, touch pada video klip tersebut dan pilih trim. Di sini kita dapat lihat ada dua titik hijau di bahagian bawah timeline. Okay, titik hijau tu adalah beginning dengan end point untuk klip yang kita ada. Jadi untuk mulakan trimming, saya akan pilih bahagian mana yang saya nak start trim. Maybe daripada sini. Saya akan ambil beginning point, iaitu hijau bulat sebelah kiri. Touch dan hold dan tarik dia ke kedudukan yang saya nak. Di situ. Dan saya akan tengok sampai mana bahagian akhir. Okay, maybe sini. Lepas dia tanduk, saya akan cut di sini. Saya akan ambil touch dan hold end point. Okay, hingga situ. Dan saya akan pilih trim ya, bukan cut, bukan split. Saya akan pilih trim dan tekan confirm. Sekarang kita ada satu klip yang kita dah trim. Kemudian saya pilih klip kasut, pilih trim, pilih bahagian mana yang kita nak trim. Mudah dari sini hingga sini, akhirnya sini. Dan confirm. Dan akhir sekali saya akan pendekkan sikit. Pilih pada trim, tarik ke belakang dan confirm. Okey, kita boleh play. Okey. Sekarang kita nak masukkan music ataupun music latar ke dalam video. Untuk masukkan muzik, kita hanya perlu klik pada ikon muzik dan pilih tracks. Pilih tracks. Okay, katakanlah saya akan pilih lagu daripada Rookie dan saya akan pilih Pure Imagination dan saya akan tekan use. Lagu tersebut akan dimasukkan ke dalam klip video kita. Kalau kita play, okey, confirm. Okey, sekarang kita akan cuba tengok macam mana hasilnya. Baiklah. Sekarang kita perlu export hasil video yang telah kita edit. Untuk kita export, kita boleh tekan pada bahagian butang save di bahagian kanan atas dan tekan save. Okey. Pilih kualiti yang kita mahukan. Kalau kita tengok di sini, kita ada 3 jenis kualiti, 1080p, 720p dan juga 640p. Saya sarankan untuk anda pilih 1080p kerana ia adalah kualiti yang paling tinggi sekali. Okey, dah save dan video tersebut akan ada di dalam galeri. Kita play. Okey, selamat mencuba.